Aplikasi Mysejahtera dikemaskini dengan ciri-ciri baru bagi mengesan penyakit berjangkit termasuk penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata dengan fungsi terbaru itu, pengguna boleh melihat kawasan titik panas penyakit selain COVID-19 seperti demam campak, rabies, HFMD dan demam dengki. Ya, sebelum ini, fungsi hotspot tracker yang dahulu digunakan untuk menjejak kawasan titik panas kes COVID-19 akan diubah sebagai infectious disease tracker. Memaklumkan perkara itu menerusi akaun Twitter, Khairi berkata kawasan berkenaan akan ditentukan berdasarkan jumlah kes aktif di kawasan lingkungan pengguna untuk setiap penyakit berjangkit. Sementara itu, Khairi menasihati orang ramai agar terus menggunakan pelitup muka apabila berada di tempat tertutup atau sesak.